Hey yo, what up guys? Welcome back to another video. Lama dah saya nak buat konten ni, tapi itulah account saya kena ban. Yang ni saya dah dapat balik. Saya nak buat Maguire ni main CF, tapi bukan CF lah. CF saya letak Ronaldo. Maguire dia tukar tempat dengan Rashford. Rashford kita simpan, kita pakai Maguire main LWF macam match dia lawan dengan siapa saya lupa. Yang Maguire main dekat depan. Hari ni saya nak try dia. Tengok lawak ke tak match dia. Kita try. Kita terus masuk dalam video. Let's go. Okay, ni dia team MU saya. Glory Glory Man United. Rindu pula saya nak pakai dengan Ronaldo 100 dekat sini. Okay, kita tukar dulu Maguire, Rashford. Rashford kita letak tepi dulu. Sekarang ni Maguire LWF, dia punya rating 65 eh. Okay, kita terus main division. Okay, kita dah jumpa opponent. Proceed. Eh, sebelum tu Maguire saya captain ke? Kita lawan dengan Kota Masai, Ucup Azlan. Okay, sang captain kita. Eh, apa hal De Gea captain? Lepas sekejap eh, David De Gea kita letak dekat Maguire. Okay, yang untuk tanduk kalau time corner saya bagi Maguire juga. Alright, tengok sikit. Oi, merah pula dah. Memang dia tak nak bagi saya main Maguire ke apa ni. Apa kita main safe, main double DMF. Ramiro masuk, Bruno. Kita masukkan Eriksen depan. Okay, opponent tengok sikit. 4-1-2-3. Oi, ada Zaha dengan Tony. Okay, tak apa. Ni match fun-fun je. Dengan Maguire dah lah. Kita tahu Maguire macam mana. Lepas tu merah pula ada. Nasib baik dia main depan, tak main kat CB. Kalau tak kena terung pun dia pisang. Okay. Oi, Rafael tau. Tony pula. Sorry, saya silap nama. Tony player daripada EPL kan. Okay, Van Dijk ke Kim Min-jae. Lama tak sebut nama Kim Min-jae. Nantilah saya buat balik account From Zero to Hero saya. Sebab sebulan kan boleh buka 10 kali. Ha, Maguire. Memang lawak. Makanan kimik cok dia. Okay, David Neres. Nice set. Maguire, ayo. Lari depan. Tolak Zaka. Slow mat. Okay, Maguire. Assist Ronaldo. Goal. Goal ke offside? On goal. Ingat Maguire saya nak assist. Aduh, finishing daripada Ronaldo tu. Okay, kita try lagi. So far so good. Dia main kat sana. Walaupun saya tak tahu dia buat apa. Okay, sini Maguire. Alright. Alah, saya silap pula. Nice. Sini Maguire, standby. Maguire cross. Alah, slownya. Eh, kaki kiri dia hidup ke tak eh? Saya pakai bedal le. Nice, Lisandro Martinez. Ah, Maguire passing apa tu? Tutup sana. Okay, Zaha ni speed gang. So kena relax sekejap. Mantap Casemiro. Okay, Eriksen sini. Okay, Tomine. Eriksen. Maguire speed. Maguire wing. Sabar, kita try curl. Curl. Go. Oi, goal. Harry Maguire. Dia boleh curl tu, gang. Ui. Korang kena cuba. Tapi kalau tak menjadi, jangan salahkan saya. Itu pun nasib je. Ui. Curl, mat. Member. Dah kena rasuk Neymar dah tu. Okay, sabar-sabar. Sekarang kita kena defend. Tak. Okay, Maguire. Merah-merah perform, cok. Ah, lembab tak lembab. Janji. Kita score pakai dia. Ronaldo. Badan besar. Mantap. Ronaldo ambil. Eh, tak dapat, cok. Ui, Malacia saya dah ke depan dah tu. Eriksen. Nice, dah lot. Salah passing, cok. Kenapa saya passing ke sana? Okay, Zaha. Relax. Dia nak bagi depan. Dah dapat baca. Sini. Okay. Ronaldo. Eh, slow. Okay, nice. Dapat. Maguire. Kejar lagi Maguire. Ah, Kimmich. Kau nak tolak. Dia memang tak boleh. Tengoklah badan dia. Putih sejuk. Besar, cok. Sini. Alah, silap lagi. Tak apa, kita punya CB mantul ni. Ah, kan? Ada Varan. Okay, Sancho lari dulu depan. Sancho lari depan. Nice. Let's go Sancho. Sancho. Kena tolak macam tu je.
Okay, defend David Neres. Mantap Casemiro. Sini. Alah, mate. Ui, kau buat apa tu, mate, kuaya? Lawak-lawak pun skor baik dia. Okay, Malaysia, Malaysia. Santai. Oh, jangan. Melantun pula bola dia. Eh, celebration. Okay. Lupa pula tadi mate gua saya celebration. Tak apalah, tak apa. Tak apa, ini match lawak, geng. Korang jangan serius-serius. Okay, first half curl daripada mate gua. Saya bagi 5 star, geng. 5 star, confirm. Okay, Pak Dodo. Pak Dodo, jangan pening kepala Pak Dodo. De Gea pun tak pening kepala sebab mate gua tak ada depan dia. Sini. Okay, Sancho lari. Nice. Okay, lari lagi depan. Tak lepas. Okay, sabar. Mantap Dalot. Sini. Okay, Maguire. Okay, lari depan. Betul. Seorang winger mesti main macam tu. Okay, cross kaki kiri. Sup, Ronaldo. Bola apa tu dia bagi. Okay, Maguire. Lari depan. Ronaldo Su. Alah, tak nak Su pula. Lupalah. Kenapa football tak buat celebration baru dia macam tu lah. Okay, 3-1. Right. Apa Eliau, sabar. Ingat Lisandro Martinez tu badan kecil tak boleh body ke? Ha. Maguire lari. Maguire lari. Nice. Tunjuk sikit yang kau weak. Apa passing. Nice. Dia boleh passing slow macam tu. Nak cabut jantung saya. Sini. Oi, nice. Alright, Sancho. Alah, skill tak menjadi, cok. Oh, laju Zaha ni. Sini. Minit 60 kita try bagi slownya passing. Malachia. Oh. Malachia lagi. Oi, sini. Oh, mantap. Ai, KDB. Nasib baik ada kaki Tominay. Thank you lah Tominay. Okay, kita tukar Maguire jadi pure CF. Kita letak depan. Ronaldo kita simpan terus. Okay. Dah tengoklah stamina dia. Kosong. Kita bagi Rashford. Okay, Rashford main sini. Tak ada player dah. Marshall. Biarlah Marshall. Yang penting kita Maguire. Nope. Alah, kena juga. Kalau ada Maguire kat situ kan boleh tahan dia. Siapa tu? Lautaro Martinez. Eh, dah ada POTW eh. Saya tak perasan. Okay, Maguire. Captain kita. Standby captain kita. Standby untuk goal. Kita try cari goal pakai dia. Okay. Ah, passing tu yang lawa. Assist lagi. Dua kali assist walaupun yang first goal tu on goal, tapi assist dia assist daripada Maguire eh. Kesian Ronaldo nak dapat goal, referee ambil on goal pula. Oh. Passing dia mantap Maguire sini. Ha. Lah. Saya dah try tutup. Kenapa saya punya Lisandro Martinez lari je sebelah tu? Tak body langsung. Okay, perlawanan yang sengit. Sabar. Nice. Maguire. Oi, passing apa tu? Okay. Dia nak passing mana? Relax sekejap. Zah, nice lah. Ini De Gea. Okay, Rashford lari depan. Depan terus. Malachia sini. Okay. Tepi sini. Tominay. Maguire. Assist lagi. Let's go Rashford. Maguire tanduk. Alah, Tominay pula yang tanduk. Tambah 3. Kena menang, cok. Kena menang ni. Kita tak boleh buat malu kapten kita ni. Dia dah gol ke lawa, mestilah kena menang kan. Okay, cun. Aduh.
Habis, tak apa. Maguire LWF terus man of the match, korang nampak tu. Dia yang peluk player-player MU. Selalu player MU tak nak peluk dia. Okay, tengok sikit. Man of the match, confirm lah Maguire. Harry Maguire, 7.0 dah cukup. Jadikan dia man of the match. Yang penting saya nak tengok dia punya curl tadi tu. Ni on goal. Dah lawa dah passing, ha? Mana boleh on goal eh? Okay, sebab masa Ronaldo shoot terkena ni kot. Terkena kaki player opponent. Okay, ni yang... ni Ronaldo. Oh, Ronaldo pun ada score lah, lupalah. Saya ingat tak ada score. Okay, Ronaldo takpelah. Dah biasa sangat tengok Ronaldo ni score. Mana goal daripada Maguire? Takkan tak tunjuk kot. Curl mahal tu. Rashford! Hey! Maguire curl kot. Ni yang dia assist. Takkan tak masuk dekat highlight? Tak, eh? Saya check balik. Okay, ni on goal. Alisson. Oh, Alisson dia on goal. Ah, patutnya goal lepas Zaha ni Maguire tadi. Aduh, macam ni Konami buat captain saya. Dia tak tunjuk. Tak tunjuk dia punya highlight. Konami, Konami penat-penat. Man of the match kot. Eh, Konami. Man of the match kot. Takkan tak tunjuk highlight dia. Penat dia curl. Dia belajar dengan Neymar. Macam mana nak curl. Tapi tak masuk highlight. Okay guys, itu saja video saya untuk hari ni. Macam biasa, kalau korang suka video saya, korang boleh like and share. Kita jumpa dekat next video. Bye-bye.